Negeri Kedah atau dikenali sebagai Kedah Darul Aman merupakan salah satu daripada 14 negeri di Malaysia. Negeri Kedah terkenal dengan Negeri Jelapang Padi kerana rata-rata rakyat Negeri Kedah menyara kehidupan dengan pertanian, iaitu penanaman padi. Tidak kisah kalau Negeri Kedah merupakan pengeluar utama padi di Malaysia dengan keluasan tanah tanaman padi yang luas berbanding tanaman yang lain. Jitra merupakan bandar yang terletak di kawasan Parlimen Kubang Pasu, Kedah Darul Aman. Bandar ini sedang pesat membangun dengan kemunculan banyak taman perumahan baru. Secara amnya, Jitra mempunyai seluruh padang sawah padi di bahagian barat dan selatan Jitra, cuma sedikit berbukit di bahagian timur. Ini adalah Masjid Lama Pekan Jitra atau lebih dikenali sebagai Masjid Al-Ashraf yang terletak di Jalan Kodiang, Jitra Kedah. Jalan Kodiang ini merupakan jalan penghubung antara dua negeri iaitu Kedah dan Perlis. Masjid Lama Pekan Jitra ini dibina pada tahun 1935 dan masih digunakan sehingga kini. Masjid ini telah menamatkan operasinya pada tahun 1985 sebagai Masjid Jamek setelah perasmian Masjid Al-Aqsa. Masjid Lama Pekan Jitra mempunyai reka bentuk simetri. Reka bentuk ini dapat dilihat pada pandangan hadapan masjid dan juga pada pelan lantai masjid. Masjid Lama Pekan Jitra juga mempunyai unsur seni bina mugal, di mana kubah utama dan kubah kecil menjelaskan gaya reka bentuk tersebut. Terdapat juga penerapan unsur-unsur seni bina tempatan seperti penggunaan anjung dan serambi yang dapat dilihat di bahagian sisi bangunan masjid. Masjid Lama Pekan Jitra mempunyai sebuah kubah induk yang menonjol. Di sekeliling kubah induk tersebut, terdapat kubah-kubah kecil yang menghiasi persekitarannya. Kubah induk diperbuat daripada keluli, manakala kubah kecil diperbuat daripada konkrit. Dalam reka bentuk sesebuah masjid, ruang solat semestinya adalah ruang yang paling luas daripada ruang yang lain. Terdapat dua bahagian ruang solat dalam masjid ini, iaitu bahagian lelaki dan bahagian wanita. Ruang solat Masjid Lama Pekan Jitra ini boleh memuatkan lebih kurang 500 ke 600 jemaah pada satu-satu masa. Saiz bagi keseluruhan ruang masjid ini adalah 12194 ml lebar dan 20121 ml panjang. Pada tahun 2000, ruang solat masjid ini telah dilakukan sedikit penambahbaikan dengan penambahan 8 batang tiang besi yang berukuran 178 ml diameter bertujuan untuk mengukuhkan lagi struktur masjid ini. Serambi pada Masjid Lama Pekan Jitra ini terdapat pada keliling masjid kecuali pada bahagian sisi kanan iaitu pada arah kiblat. Serambi ini berukuran 2134 ml lebar. Serambi ini juga digunakan untuk solat apabila ruang solat di dalam masjid telah dipenuhi oleh jemaah.
Terdapat dua anjung di masjid ini, iaitu pada bahagian sisi kiri masjid dan juga pada bahagian hadapan masjid. Ukuran bagi kedua-dua anjung tersebut adalah 4268mm lebar dan 4573mm panjang. Selain serambi, anjung ini juga boleh dijadikan tempat untuk solat berjemaah jika ruang solat di dalam masjid tidak mencukupi. Terdapat sebuah lagi ruang, iaitu ruang tangga yang menjadi laluan ke bumbung bagi memudahkan urusan penyelenggaraan dan baik pulih di atas bumbung. Terdapat sebuah tangga kecil dengan kelebaran 610mm serta pelantar di dalam ruang tersebut. Walaupun masjid ini telah menamatkan operasinya sebagai masjid jamek, namun tetapi apabila azan dilawangkan, masih lagi ramai penduduk yang menunaikan solat jemaah di sini. Terdapat beberapa jenis hiasan pada masjid ini yang sesuai dengan ciri-ciri siri bina Islamik. Kebanyakan hiasan tersebut adalah bermotifkan geometri, iaitu seperti bentuk permata, bulan dan bintang. Terdapat juga hiasan yang berbentuk seakan-akan batu nisan, iaitu pada parapet wall. Terdapat juga geometri bulan dan bintang pada dinding yang terletak di bahagian atas bumbung. Mak kaya boleh, semayang terawih boleh, semayang lain boleh, semua boleh. Sepenuh masa dengan separuh masa. Sepenuh masa ni 24 jam daripada pagi sampai ke pagi sudah. Maka di sini juga selama lah. Sepenuh masa dia tumpuan kepada hafazan. Mereka ni daripada berbagai-bagai tempat. Dan mereka ni umur yang paling kecil sekali, paling rendah sekali. Umur lebih kurang dalam 10 tahun. Terima kasih atas dorongan, semangat dan perhatian para penonton. Kami sekumpulan berharap agar para penonton semua dapat menambah ilmu pengetahuan sebanyak sedikit tentang Masjid Lama Pekan Jitra ini. Semoga kita berjumpa kembali dalam video yang akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum.